Info Wikipedia. Museum perang ini yang terletak di Batu Maung merupakan salah satu tumpuan para pelancong di Pulau Pinang. Museum perang ini seluas 20 ekar memiliki pelbagai perkakas dan barangan bersejarah berkait dengan tentera British dan sekutunya semasa Perang Dunia Kedua. Jom kita explore museum ini. Ini favorite car, Nain. Kena pelak ada machine gun Nazi Black tu. Awesome. Start explore tapak perang World War II dulu ni, zaman British versus Jepun. Nazi pun ada, tu yang Carnain suka. Video kali ni lama sikit sebab banyak slot-slot yang kena redah atau explore di muzium perang ni. Dah macam main game Call of Duty World War tu. Di sini kena follow anak panah warna merah yang depa sediakan. Baru dapat merasa atau tengok semua barang-barang dalam museum ni, follow roadmap yang depa bagi. Aku rasa dia ni kot pemilik muzium perang ni, Encik Johari Syafiq. Okey, ni flag tunnel untuk depa melarikan diri. Kena panjat tangga. Keh. Sakit tulang belakang, weh. Gah. Sepit. Tunggu. Iya. Cepat dekat. Info, hang pa pause video ni dan baca, senang. Tak payah nak terang kan? Museum ni kalau nak mai kena pakai seluar bagi perempuan. Kalau hangpa pakai baju kurung atau kain payah nak layan semua benda kat sini, dok je kat bawah minum teh ais. Ni pula tempat Jepun kerat kepala buat sup tulang. Horror, Naya. Siapa tak kuat semangat, malam nanti hangpa mimpi hantu Jepun mai. Hahaha.
Sekarang, kami dah sampai tempat ofis Chip-Chip Depa, tukang masa depa, pusat tahanan, bla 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 bla. Hang mai lah. Malas nak terang kan? Hahaha. Jalan kaki kat museum ni berpeluh enggak lah. Siapa mai pakai baju tebai, kira naya lah. Alright, dah sampai penghujung museum ni. Nak terus ke pintu keluar, naik tangga lagi. Ha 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 ha. Masuk lorong ni nyaman sikit. Ada aircon. Naya, danlah keringkan badan sebab peluh naik turun tangga. Bukit, sat lagi kena cari nasi kandak sotong.